ใจไม่เม่งเม่งแบกเจียวเมลยางเก้าเอ็งทำงำเต้นอ่ะชุดติงนะจ้าสับปะมันน่ากูพี่นายบินีสิบปีนี้ก็มึงว่าเอ๊ะนะครับวันวันนะ kalau tidur yang tidur dekat tengah jalan, tidur dekat tepi. Ha, kang tepi je kan, tidaklah tidur melentang, baring pula tu. Aduh, hai memeng, memeng. Dah, ha, menjilatlah pula engkau. Sini dekat sikit. Ha, dekat sikit. Aha. Dekat sikit. Meng. Okeylah. Ha. Bye bye memeng. Balik dulu. Good night.